Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Poli bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Seperti biasa kami share beberapa info untuk anda. Guys, hari ini 21 Januari merupakan hari kelahiran pelakon Sushant Singh Rajput. Kalau dia masih ada, hari ini usianya menjadi 35 tahun. Namun sayangnya hayatnya telah berakhir pada tanggal 14 Jun 2020 dalam keadaan yang masih diselubungi misteri. Kematian Sushant dalam keadaan yang mencurigakan semakin menambah panjang daftar nama para insan dari dunia entertainment di India yang meninggal dunia dalam keadaan misteri. 7 bulan lebih sudah berlalu waktu sejak kematiannya. Namun sebenarnya kematian SSR ini terhitung cepat ditangani oleh CBI, yaitu agensi investigation tertinggi di India. Selepas 2 bulan kematiannya kerana protes dari sebagian besar rakyat India dan juga dari negara-negara lain, akhirnya Mahkamah Agung di India menyerahkan siasatan kematian pelakon itu kepada CBI. Dibandingkan dengan kematian pelakon Jia Khan pada tahun 2013 lalu, siasatan kes kematiannya hanya diserahkan kepada CBI setelah setahun berlalu. Namun hingga kini kes kematian Jia Khan masih belum tuntas walau bertahun-tahun telah berlalu. Kelihatannya begitu juga dengan kes kematian SSR. Walau belum sampai setahun, namun dalam hitungan bulan rasanya sudah terlalu lama kes ini berjalan tanpa ada penyelesaian. Para fans dan supporter SSR terus-menerus memperjuangkan keadilan untuknya di platform sosial media. Bermacam protes dan aksi mereka lakukan untuk memberi tekanan kepada pihak berkuasa India agar segera menuntaskan hasil siasatan ini. Di saat menjelang tanggal 21 Januari, para SSR-ian ini menjadikan topik bentik SSR trending di sosial media. Pelbagai aktiviti mereka lakukan untuk menyambut hari kelahiran mendiang pelakon itu. Ada yang melakukan throwback foto-foto mendiang, ada pula yang mengenangkan mendiang sebagai seorang manusia yang baik hati dan merendah diri, dan ada juga yang mengikuti langkah mendiang pelakon itu sewaktu hayatnya ada, yaitu membantu insan-insan lain yang kurang bernasib baik. Menjelang tanggal 21 Januari, kakak Sushant Shweta Singkirti mengajak para supporter mendiang adiknya untuk menyemarakkan kasih sayang antara sesama insan di hari lahir adiknya itu. Dia juga mengimbau setiap seorang dari para supporter Sushant untuk menyantuni 3 orang miskin di hari lahir adiknya itu dan memohon supaya semua pihak mendoakan supaya keadilan dapat diberikan pada mendiang adiknya. Guys, tuduhan akan keadilan yang mahal harganya untuk rakyat marhain di India mungkin ada benarnya. Bila berkuasa dan ada wang, keadilan seolah-olah boleh didapatkan dengan mudah. Namun tanpa kuasa dan wang atau power and money, maka keadilan terlalu sukar untuk didapatkan. Contohnya adalah info selanjutnya yang akan kami share ini. Seharusnya tanggal 16 Januari lalu, pelakon Bollywood Salman Khan menghadirkan diri di mahkamah untuk perbicaraan kesnya. Namun lagi dan lagi Salman tidak hadir ke mahkamah dan lawyer yang mewakili Salman memberikan alasan pandemi COVID-19. Seperti yang kami share dengan anda sebelum ini, Salman Khan menghadapi pertuduhan memburu spesies haiwan yang dilindungi yaitu black bucks, sejenis haiwan rusa India, sewaktu menjalani syuting filem Hum Saath Saath Hain pada tahun 1998 lalu. Walaupun Salman dibebaskan daripada tuduhan itu oleh mahkamah, namun ada pihak yang menuntut pada mahkamah supaya Salman dipenjarakan selama 5 tahun kerana dia terbukti bersalah dalam hal itu. Sekali lagi mahkamah memberikan kebenaran pada Salman yang tidak hadir di mahkamah pada 16 Januari lalu dan dia dikehendaki hadir ke mahkamah pada tanggal 6 Februari mendatang. Sebelum ini pun mahkamah memerintahkan Salman untuk hadir pada tanggal 1 Disember tahun 2020 lalu, namun dia juga tidak hadir dan lawyernya memberikan alasan pandemi COVID-19. Ini adalah kali yang ke-17 Salman absen dari mahkamah dalam pendengaran kesnya sejak kesnya dipindahkan ke Mahkamah Session pada bulan April tahun 2018 lalu. Seperti yang pernah kami share info dengan anda sebelum ini, beberapa orang kawan-kawan Salman yang membintangi filem Hum Saath Saath Hain seperti Saif Ali Khan, Tabu, Neelam dan Sonali Bendre juga menghadapi tuduhan yang sama, namun mahkamah membebaskan mereka sepenuhnya. Salman dibebaskan atas bel atau ikat jamin. Sebab itu dia membuat rayuan atau banding di Mahkamah Session.
Semudah itu Salman Khan mempermainkan undang-undang yang berlaku di India. Kalau bukan kerana power and money, lantas itu kerana apa? Anda fikirkanlah sendiri jawapannya. By the way, Salman kelihatannya terpengaruh dengan keberhasilan filem Hollywood Master yang menerima sambutan hangat daripada audiens. Selain bahasa Tamil, filem itu turut didub ke bahasa-bahasa Telugu, Malayalam, Kannada dan juga bahasa Hindi. Kini secara resminya Salman mengumumkan bahawa filem terbarunya Radhe Your Most Wanted By akan ditayangkan di teater-teater pada perayaan Idul Fitri tahun 2021 ini. Sebelum ini, para pemilik teater menulis surat pada Salman agar dia mau menayangkan filemnya di teater-teater. Hak tayangan filem itu telah dijual Salman pada Zee Studios. Namun pihak Zee harus mendapatkan keizinan Salman terlebih dahulu kalau ingin menayangkannya di teater-teater. Memang sebelum pandemi COVID-19 melanda India dan sebelum kematian Sushant Singh Rajput yang menyebabkan aksi boikot Bollywood, filem-filem lakonan Salman sebagian besarnya ditayangkan di musim perayaan Idul Fitri seperti filem Bajrangi Bhaijaan, Dabangg, Kick, Ek Tha Tiger, Bodyguard dan lain-lain lagi. Filem Radhe ini maksudnya dibuat oleh Salman Khan Film, Sohail Khan Film dan juga Real Life Production. Salman menjadi produser bersama adiknya Sohail Khan dan adik iparnya Atul Agnihotri dan filem disutradarai oleh pelakon Prabhu Deva. Kelihatannya laluan Salman kali ini tidak semulus tahun-tahun sebelumnya. Kalau sebelum ini filem-filemnya mendapat support dari semua audiens, tapi kini dia berdepan dengan tindakan boikot para audiens. Tidak hanya itu, filemnya Radhe ini juga akan bersaing ketat dengan filem terbaru John Abraham yang bertajuk Satyameva Jayate 2. John Abraham baru-baru ini menyatakan hal itu di sosial medianya. Filem terbaru John ini disutradarai oleh Milap Zaveri dan turut menampilkan pelakon wanita, utamanya Divya Khosla Kumar. Apakah Salman akan berhasil dengan filem terbarunya Radhe? Sama-samalah kita nantikan. Okey guys, Q&A atau question and answer. Pertanyaan anda, benarkah anak Sri Devi yang kedua Khushi Kapoor juga akan menjadi pelakon di Bollywood? Kami coba jawab pertanyaan anda itu. Sebenarnya dalam salah satu video yang pernah kami upload ketika membicarakan dinasti Kapoor yang lainnya, yakni dinasti dari keluarga Anil Kapoor, kami ada menceritakan sedikit perihal anak kedua Sri Devi yang bernama Khushi Kapoor. Dia adalah adik kepada Janhvi Kapoor. Pada waktu itu ada kami share kenyataan daripada Khushi sendiri bahawa dia sudah siap untuk memasuki industri filem Bollywood seperti kakaknya dan mendiang ibunya. Pada waktu itu juga dia mengatakan orang yang diharapkannya akan memperkenalkannya ke dunia filem ialah Karan Johar. Itu kata-kata Khushi pada waktu itu. Baru-baru ini ayah Khushi iaitu Bonnie Kapoor menyatakan kepada media E-Times anaknya Khushi akan segera memulai debutnya di Bollywood. Bonnie juga mengatakan bukan dia yang akan memperkenalkan anaknya dalam filem. Menurut Bonnie lagi, kalau dia memperkenalkan anaknya dalam filem yang dibuatnya, dia takut anaknya tidak akan mengeluarkan semua kemampuan aktingnya kerana Bonnie mungkin akan memberikan kelonggaran terhadap anaknya itu. Justru itu dia mengharapkan ada pihak lain yang akan memperkenalkan anaknya. Dan berita tentang itu memang sudah pasti, kata Bonnie lagi. Tunggu berita selanjutnya. Namun Bonnie tidak pula mengatakan bahawa anaknya akan diperkenalkan oleh Karan Johar. Memang diketahui umum Karan Johar selalu memperkenalkan para star kid dalam filem-filem yang dibuatnya. Bahkan kakak Khushi Janhvi pun Karan yang memperkenalkannya. Dalam wawancara dengan portal E-Times itu, Bonnie selanjutnya mengatakan dua adiknya iaitu Anil Kapoor dan Sanjay Kapoor, dia yang memperkenalkan mereka sebagai pelakon. Dia memberikan contoh Anil boleh berhasil kerana Anil memiliki talent yang bagus. Walaupun filem pertamanya dulu, Bonnie gagal mengeksplorasi kemampuan akting adiknya itu. Sementara adiknya yang satu lagi, Sanjay Kapoor, gagal menjadi pelakon hebat seperti Anil. Walaupun dia sebenarnya memiliki talent yang bagus, namun Bonnie mengakui dia gagal menjadikan adiknya itu bintang hebat. Justru itu, kata Bonnie, biarlah orang lain yang memperkenalkan anaknya Khushi supaya talent yang dimilikinya dapat dieksplor dengan baik dan dia akan menjadi pelakon yang bagus. Tambah Bonnie lagi, anaknya Khushi akan diperkenalkan oleh seseorang yang dihormati oleh Bonnie dan dipercayainya. Apakah orang itu Karan Johar? Sama-samalah kita nantikan. Okey, semoga penjelasan kami tadi sudah menjawab pertanyaan anda. Terima kasih kerana bertanya.
Oke, bebas tersayang, itu saja untuk kali ini. Insya Allah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman Anda ya. Pertanyaan, pendapat atau komen Anda silakan tulis di ruangan komen di bawah, atau Anda boleh juga mengirimkan pertanyaan Anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari Anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Dipersilakan, kami akan coba jawab pertanyaan Anda itu. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana juga Anda berada. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.